Okay, tampil cantik depan Cik Abang makeup tutorial Surirumah. Kita duduk di rumah ni kena makeup sikit. Seriously, kita kena makeup sikit. Kan? Bagi orang kata apa, Cik Abang tengok ambil bini dia sigok sedia-sedia. Saya kan, saya kalau saya nak tidur pun saya akan pakai Liptint. Seriously. Saya letaklah Liptint positif sikit. Liptint MUA Bellaz ni, kod positif ni. Letak sikit dalam ni. Allah, baru letak lipstick dah elok ni. Pakai Liptint. Ni Liptint dah. Tu dek macam ni. Tu, letak Liptint. Allah tu. Tak make up letak Liptint aja pun sigok dah nak. Okay. Liptint MUA Bellaz. Yang ni kod positif. Barulah nampak sigok sikit. Bellaz nak pakai foundation. So, I nak pakai foundation 1 minute miracle. Okay, sebelum start muka, kena prep dulu dengan serum. Okay, serum Betty Beauty. Nampak tak muka Bellaz? Alhamdulillah. Kurang banyak dah. Cuma ada lagi lah sikit-sikit. Tapi dia glowing dah tadi. Okay, pakai serum Betty Beauty. Okay, yang ni harga dia RM39.9. Dia serum treatment untuk orang yang ada masalah jerawat, jeragat ke. Lagi apa lagi? Parut-parut yang ketegak tak nak keluar ke, letak serum dulu. Pakai serum dulu guys. Okay, letak campur dulu. Sebab saya dah pakai dah ni. Jenuh nak tonyah banyak-banyak kali. Okay, letak serum Betty Beauty. Ni contoh lah saya tunjuk. Pakai macam ni. Lepas tu kita letak moisturiser. Okay, moisturiser Terima ni memang best gila. Okay, RM45. Walaupun makeup Surirumah, kena prep skin kita. Okay, saya letak foundation cream. Bellaz kan, kalau duduk di rumah, saya suka pakai foundation. Ni, foundation jenis cream-cream ni. Tu dia. Tu. Boy. Kau buang. Dia. Ku berikan cara ngegoyang. Apa yang time lah? Takut kita semua. Sambil duk nangis, sambil duk buat foundation, saya penuh muka lagi ni. Okay, jomlah kita blend foundation ni. Makeup Surirumah, segok, senang. Okay, Bellaz ambil Argan Oil Sugar Gold. Okay, edition MUA Bellaz punya RM69 je hang. Memang lawa. Blend bubuh kat muka ni, dia glowing. 1, 2, 3, 4, 5 titik Argan Oil Sugar Gold. Edition MUA Bellaz. Barulah glowing elok. Apa dah? Seronok ni. Jom kita blend muka kita. Okey, letak minyak-minyak ni dekat muka-muka ni, letak atas foundation ni. Jom kita blend pelan-pelan. Ya Allah. Allah kena air kena Liptint. Tu dia. Bellaz pakai foundation 1 minute miracle punya cream. Dia punya foundation cream. Tepek macam ni. Makeup Surirumah ni, dia tak boleh halik-halik, dia kena laju. Dek begini. Bila pakai foundation tu, orang kata nak buat makeup Surirumah ni, dia kena cepat-cepat. Takut anak teriak kan. Anak duk tunggu. Biasalah kita ni, Surirumah ni kan. Kita ni express. Lagi cepat lagi bagus. Laki tak tunggu lama. Tu saya ada bubuh foundation. Sebab tu lah saya suruh orang kata apa, dek dengan orang kata apa, Argan Oil tu. Dia nampak dia glowing elok lah. Dia baru pakai foundation. Dia awet apa? Dek bagi elok. Span kena bagi basah. Baru pakai foundation tu. Tu dek. Pakai span aku ni senang tonyoh ni Tu tu. Bubuh lagu tu. Bubuh orang tu. Makeup Surirumah Bellaz. Baru letak foundation pun ambil dia mengelit elok tu. Bila orang kata apa, blend dengan Argan Oil Sugar Gold ni memang on point. Tu je. Ambil tudung ni. Ambil tudung kita letak macam tu lah. Senang. Okay. Bellaz akan letak loose powder Bellaz Beauty. Okay. Loose powder Bellaz Beauty kita tuang. Okay. Dep satu muka. Dia ambil loose powder Bellaz. Okay. Loose powder
Set muka dengan loose powder, baru dia gebu elok. Bubuh lah betul. Makeup Surirumah. Dah bubuh foundation, bubuh bedak, barulah makeup tahan. I tak semanis gula kan cinta. Oh dia. Sapu ni, satu muka. Conyak. Okey. Apa? Tak semanis gula. Kita dek. Tunggu ni, bubuk. Dek. Satu muka kita. Barulah makeup tahan lama boy. Okey. Ambil celok. Kening Surirumah ni, kita sapu-sapu lagu ni je. Okey, sikat blend-blend lagu ni. Okey. Bellaz ambil 1 Minute Miracle punya eyebrow. Okey. Saya akan buat macam ni je. Kalau Bellaz kan Surirumah, Bellaz akan buat macam ni je kening Bella. Ambil iklan tu pun. Warna dalam kening ikut balik bentuk kening apa tu. Tak buat bingkai-bingkai apa dah. Warna dalam dia macam ni. Tu tarik turun bawah. Okey. Oh dia. Sikat-sikat lagu tu je. Janji sigak orang kata. Okey. Bila sikat-sikat, tarik turun lagu tu. Nice. Blend balik dengan brush. Tarik turun bawah. Lagu ni je makeup Surirumah punya kening. Tarik macam ni ya. Yes. Amboi. Tu. Kening tu. Elok lah kening lagu ni. Okey, lepas tu untuk mata saya letak eyeshadow, kita letak colour coklat je. Pakai tangan pun boleh ya. Kat Surirumah start ya. Letak je tu. Eye primer pun aku tak bubuh dah, lupa apa. Letak macam tu. Tak apa dah Dek begitu kan. Orang nak buat dekat simple je. Dekat Surirumah. Tu. Jadilah kan orang kata makeup ni nak pi Tesco ke Ion ke elok lah. Tu, okey dek belakang ni. Tu dia. Dek pakai tangan ni. Okey, kemudian Bellaz nak pakai bulu mata. Bulu mata pula dah. Mascara 1 minute. Okey, tolak macam ni. Okey, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Pakai mascara. Tak usah dah lah nak bubuh shimmer. Tapi kalau nak bubuh je lah. Oh dia. Okey, bila pakai mascara dulu. Okey, letak mascara 1 Minute Miracle. Tu. Letak mascara 1 minute ni. Kita sikat-sikat tolak ni atas. Buat sebelah lagi. Saya kepit sebelah lagi. Okey, 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 3 4. Hai, Siti Faz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, bila letak mascara 1 Minute Miracle. Kita nak bagilah bulu mata kita tu menyacok elok. Berdiri elok. Kena bubuh lah mascara. Barulah nampak berseri-seri. Tu. Karang kya kare. Oh dia. Kena habis tangan aku kena mascara 1 minute ni. Oh dia sat Bella dah pakai sat. Lagi Bella sekali lagi. Tu dia. Oh lawa dah. Saya nak shading hidung sikit. Walaupun makeup Surirumah, I tetap shading hidung. Sebab I nak bagi mancung I punya hidung. Tu dia. Jadilah kena nak bagi tu hidung mancung sikit. Shading kiri dan kanan. Sekali kita belik tudung. Ni mascara ni sekali kita buat kepit 2 kali. Ni baru kepit sekali. Mancung hidung kita. Makeup simple je. Eloklah sikit. Nampaklah rupa orang sikit bila kita shading hidung. Tak bila letak highlighter sikit.
Saat kita nak belik-belik tudung, bagi elok-elok, segak-segak. Ni Bellaz nak ambil blusher. Okey, kena letak blusher. Walaupun makeup Surirumah, kena letak blusher. Letak tahi hidung sikit apa ni. Wah, baru boleh dia nampak sweet-sweet gitu. Letaklah blusher Okaya sikit. Okaya dia punya blusher memang lawa. Letup lah orang kata ni. Tak ragu sikit. Okay. Bellaz nak ambil CPG at Bellaz sikit. Saya nak letak bawah mata saya sikit. Nak bagi nampak seksi sikit. Bella letaklah sikit. Okay, Bella letak bahagian bawah. CPG at Bellaz ni. Dia eyeshadow shimmering. Okay, eyeshadow shimmering. Okay, saya letak dekat bahagian bawah. Barulah nampak macam mata-mata Korea. Dia walaupun dia shimmering, tapi dia punya colour memang cantik. Seriously, lawa tu. Okay, saya letak colour coklat sikit bahagian ujung. Okay, bahagian ujung tu Bella letak colour coklat sikit je. Ambil lah colour coklat you all tu, letak bahagian ujung tu. RM49 tau. Bellaz punya eyeshadow stick shimmering tu. CPG at MUA Bellaz. Allah Akbar. Lajak. Letak ujung je. Dia weh mampoy. Okay, kita nak layer sekali lagi. Okay, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ambil ha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tu dia. Bulu mata Bellaz. Karat nak retro ni. Letak highlighter sikit. Nak letak highlighter sikit. Surirumah lu ni. Ni, segok dah pergi makeup Surirumah macam ni. Takkan letak karat. Karat tak lagi ni. Ni makeup Surirumah. Ya Allah. Kening takkan ada concealer apa. Senang. Okay. Okay, Bellaz lock dengan setting spray daripada Okaya. Setting spray ni, bila kita lock dekat muka kita tu, makeup tahan lama. Okay. So, dia nampak lagi glowing elok. So, suri-suri rumah kena ada setting spray ni satu. Setiap dalam makeup kena ada setting spray. Baru dia cantik. Ni orang kata bukan takat suri rumah je. Orang nak pergi office pun boleh buat makeup macam ni. Sebab senang, mudah. Mulut Bellaz tadi Bellaz letak. Ini adalah Liptint Bellaz RM29 je. Bellaz letak colour positif. Colour positif, colour orange nak. Okay, so Bellaz akan mix dengan kod B Bellaz. Okay, B Bellaz ni Bellaz akan letak dalam dia. Okay. B Bellaz ni Bellaz letak dalam dia. Ada. Okay, RM29 je. Betul-betul dek. Dia velvet liptint tau. So dia sangat-sangat tahan dekat bibir. Lepas tu dia memang baldu habis. Mana ada lagi orang buat velvet liptint. Okay, ni velvet liptint. Oi. Lawa. Tu dia, siap dah makeup Surirumah aku. I'm done. Tu dia siap dah posing. Lawa dah gini. So thank you so much yang tengok Bellaz, okay. So saya dah buat makeup Surirumah sepantas-pantasnya, okay. Thank you so much weh yang teman Bellaz, okay. I love you and good